So the next tip that we are going to focus today, we are going to learn about few things. Eh? So saya kandungkan pada kali lain. Yang pertama, kita akan cerita pasal kakship. Kakship ni hari tu saya cerita 2 dua minit. Saya tak sempat awak nak hadam. kan eh? Kemudian kita akan cerita pasal softmap. Kemudian kita akan cerita pasal sentiment analysis. Apa dia? Ha, sentiment analysis. inilah analysis ni lah yang saya maklumkan kepada wakil kelas untuk install orange. Pernah dengar orange? Ha, orang data mining, tak main tak lah. dapat arahan follow je lah kan. Ha. Kadang kesian kita ni. Dia, dia, tak payah fikir banyak. Dengar arahan dia follow. Dengar arahan follow. Apa benda pun tak tahu. Install, install. Beli, beli. Adab, adab. Kalau tak letak, nanti tak settle kat akhirat. Kesian. Eh? Contoh. Okey. So sekarang ni mari kita mulakan sekarang dengan pergi kepada Google Drive masing-masing. So anda pergi ke Google Drive, saudara-saudari sekalian. Kemudian buat satu folder a very simple folder name as folder eh. saya akan namakan folder ini sebagai uh, aplikasi uh, ehrsp uh, peserta ni contohlah eh contoh apakah yang saya nak lakukan ini untuk makluman saudara-saudari sekalian basically saya nak buat satu aplikasi yang mana aplikasi ini akan membantu saya untuk membuat follow up terhadap sesuatu aktiviti yang kita lakukan bersama responden sewaktu kita buat digital health promotion. Okey, apa dia? Kita nak pantau dia. Faham eh pantau? Maksudnya anda nak monitor. You nak keep tracks on your um, peserta lah. Baik, saya akan buka sekarang. Saya ambil contoh paling mudah eh. Saya akan letak sekarang dalam satu Google document. Nanti anda boleh follow juga saya. Step-step uh, ni. Okey, mari kita rangka satu pembinaan aplikasi mudah. Eh. Dekat sini saya tulis aplikasi mudah Memantau penjagaan kebersihan rumah. Nah, ini anda nak tulis pun boleh. Anda tak nak pun tak boleh Saya just nak tunjukkan apa yang kita akan belajar. Okay, so far so good. Boleh follow eh. Boleh follow ke tak boleh follow? Okay, aplikasi. Allah. Aplikasi pemantauan kebersihan rumah. Kenapa kita buat aplikasi ni, saudara-saudari sekalian? Sebab kita nak memantau dia, betul? Kalau hari-hari nak suruh dia isi Google Form, kemungkinan dia tak isi pun, betul tak? Jadi kita perlukan satu yang lebih mudah. Namanya adalah mobile mobile apps. Apa yang akan ada dekat mobile apps ni? Yang pertama, dia akan ada detail kebersihan lah. Kebersihan. Yang kedua adalah maklumat lat uh, let long ataupun kita punya kawasan. Kawasan. Kemudian yang ketiga adalah maklumat tambahan eh. <coughs> Kemudian kita ambil yang utamalah time and date, time and date. Okey, kenapa kita kena buat apps? Ada keadaan anda tak perlu buat apps, anda boleh gunakan Google Form. Tapi ada keadaan anda kena buat apps. Apa maksud form? Borang. Borang ni memang boleh diisi ketika di mana-mana sahaja pada bila-bila masa. Dia menggunakan kaedah link, betul tak? Tapi apps ni pula sedikit berbeza sebab apps ni akan lebih kepada elemen yang berikut. Ha ni. Apa maksud yang saya tunjukkan ni? Apa maksud yang saya tulis ni? Siapa tahu? Apa maksud attach? Dia sangat dekat dengan responden. Betul tak? Macam anda ada aplikasi komputer atau handphone lah. Dia memang sentiasa anda bawa bersama. Contoh, anda boleh fikirkan Fitbit. Fitbit ni apa? aplikasi kesihatan betul tak pernah tengok fitbit ha awak install awak letak dalam poket awak nanti kalau awak berjalan dia akan bagi tahu awak telah berjalan 10000 langkah hari ini tahniah dan syabas betul tak seronok tak bila ada aplikasi begitu seronok eh jadi kita akan buat benda yang sama cuma paradigm saya sedikit berbeza iaitu saya akan buat satu jenis yang anda boleh aplikasikan dengan pelbagai cara yang anda suka Pertama, saya akan fokuskan kepada uh, contoh berikut. Eh. Contoh yang pertama nanti, saya akan ajar sedari-sedari sekalian mengenai PPKP punya apps. Ha. Dan satu lagi adalah responden punya. Apa maksud responden punya, PPKP punya? PPKP punya ni maksudnya PPKP je lah guna emang PPKP. Faham ya? Ha, yang responden punya ni emang respondenlah. lah. Maksudnya dia adalah pub PubMed ke public? Public. Ha, yang ini kita panggil contoh lain dia adalah close lah. Close ataupun internal. Contoh. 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 Anda suka contoh kan? Contoh. Sekarang kalau nak bagi notis, anda tulis pakai tangan ke pakai kaki? Tangan. Pakai tangan lah kan? Anda tulis dekat buku. Betul tak? Tapi bila kita pakai apps, maka kita boleh tulis notis menggunakan menggunakan apa? Kom, komputer ataupun menggunakan aplikasi. So boleh tak kita hantar maklumat ini secara digital? Jawapan dia boh? Boleh. Boleh tak maklumat ini kita analisis? Jawapan dia boh? Boleh. Dan lain-lain lah. Tuan-tuan pun boleh fikirkan sendiri. Apabila maklumat tu dah ada dalam bentuk digital, khalas. Apa maksud khalas? Dipersilakan. Dia boleh proceed untuk buat apa juga yang saudara-saudari sukakan. Okey? Itu adalah penerangan saya. So marilah kita belajar macam mana nak buat aplikasi ini. Sangat mudah, sangat sesuai dijalankan oleh sesiapa sahaja di dalam dan di luar negara. So you are going to learn that one today. Are you ready? Yes, okay. So now let us develop one aplikasi ataupun dipanggil sebagai mobile apps using the AppSheet. It's very simple. First step, go to the file and then create new Google Sheet. Step pertama, buat folder. Dalam folder tu, create Google Sheet. You can click the Google Sheet over there and then a new spreadsheet are going to be open. Similarly like whatever that you see on the slide. Boleh ke? Boleh follow eh? Saya minta maaf lah ya sebab anda tak berapa nampak kelabu ajaib kat depan ni. Yang belakang sekali tu confirm lagi tak nampak apa. Tapi anda boleh dengar dan arahan saya ni insyaAllah agak perlahan saya cuba you all try follow ya. Yeah? Okey, saya akan tulis dekat sini adalah aplikasi maklumat siasatan kebersihan umum. Saya akan tulis kat sini PKP. Ha. Professional Kesihatan Persekitaran. Ini contoh yang pertama lah. Untuk siapa? Untuk PPKP. Baik. Anda akan buat. Dah siap dah? Dah ya. Yeah. Okey. Next step. Step yang paling mudah anda tulis ID lah. Apa dia? ID. Kedua, anda tulis asesor. Asesor ni nama lain. Also known as penilai. And then you are going to put that as the time. And then you are going to put that as a date. And then you are going to put that is the address. And then you are going to put that is let long. Let long, ya. Yeah? Address ni also known as location lah ya. Maksudnya, if you put address, you have a complete address. You do not have complete address also can because you can see the location later on using lat-long method. Maknanya, dia akan bagi lat-long ni. Lat-long ni apa? Latitude dan longitude. Baik. Seterusnya, apa yang you kena letakkan di sini? Saya ambil contoh yang mudahnya. Saya ambil contoh yang mudah saya akan tulis env1 maksudnya sorry lah. saya buat senang yang mudah sikit dan nama, nama tu senang difaham eh um, id assessor time date address let Long. okey pertama sampah apa dia rubbish lah eh rubbish rubbish uh. okey kedua apa dia uh, rubbish ke sampah lah saya tulis sampah yang kedua adalah ai Uh, limbah. Okey. Yang ini nanti tuan-tuan dan puan akan isi skor. Eh, anda akan isi skor 1 sampai 5. 1 ni memang tak baguslah. 5 ni adalah sangat sangat bagus eh. Saya buat simple je lah sampah dengan air limbah eh. Sebab nanti banyak-banyak awak apply sendiri lah eh. So saya letak sini sampah picture. Okey. Saya pun letak lagi satu yang dipanggil sebagai sampah komen. Okey. This is the Uh, item score with regard to the rubbish. This is with regard to the picture. This is with regard to the comment with regard to that. Eh? Okay, air limbah pun sama. Kita ada air limbah apa lagi? Air limbah, picture and then the another one is air limbah. Apa? Call, comment. And then the another one we are going to put that as total. Apa dia? Total eh. Nah, total ni contohlah nanti kita akan ada markah kan. Markah sampah campur markah air limbah Total dia adalah 10 Maknanya kawasan ni memang kotor sangat lah Betul tak? Contoh paling basic eh Kalau kata 3-3 dapat berapa? Eh? 6 6 ni sederhana okay, Bila masa nak tutup? 6 ke atas Contoh Apa dia? Contoh dia begitu ya yeah. Okey, dan last sekali mungkin anda nak belajar tentang macam mana nak generate PDF. Anda boleh letaklah satu lagi kolom nama PDF ya ini later on lah kita belajar kalau sempat. Okey dah siap. Apa dia? Ha rangka aplikasi tuan-tuan dan puan-puan untuk menyiasat kebersihan umum ini telah pun siap. Tapi harus diingat ini hanyalah contoh. So dia tak semestinya menjadi seperti mana yang seperti saya tunjuklah. Cuma dia adalah a good indicator how you want to create it and use it for the benefit of PPKP ya. Yeah? Okey, selesai ya. Setelah selesai, maka tuan-tuan dan puan akan memfollow agenda saya yang berikut.